Tunku Mahkota Johor dedah lima perkara penting berkenaan JDT kepada penyokongnya. Nombor empat membuatkan ramai orang tercengang apabila mendengarnya. Sebelum kita lanjut ke berita sukan, izinkan saya untuk meminjam masa anda sekejap untuk menekan butang subscribe dan notification bell agar saya lebih bersemangat berkongsi video lebih menarik lagi di masa hadapan. Salam sukan, sebelum ini Tungku Ismail membuat pertemuan bersama penyokong JDT di pusat latihan JDT bagi sesi soal jawab untuk mendengar luahan dari peminatnya. Dalam acara tersebut, Tungku Mahkota berkongsikan dengan para penyokong JDT mengenai perkara-perkara terkini dan perancangan masa hadapan Harimau Selatan. Dalam sesi perkongsian tersebut, lima rahsia penting JDT telah didedahkan oleh Tungku Ismail yang telah membuatkan semua orang terpegun mendengarnya. Yang pertama ialah target sebenar JDT di ACL Elite. JDT yang setiap tahun memperkuatkan barisan pemainnya untuk kekal bersaing di Liga Juara-Juara Asia dan telah meletakkan sasarannya mengikut bajet kelabnya. Menurut perkongsian dari Tunku Ismail, walaupun mereka optimis untuk mencapai ke tahap yang terbaik, namun JDT tetap realistik dalam meletakkan sasarannya. Tunku Ismail mendedahkan, mereka mensasarkan untuk sekadar ke peringkat suku akhir ACL Elite Namun, sekiranya JDT mampu untuk mara lebih baik dari itu, ianya dianggap sebagai bonus Yang kedua Perancangan masa depan JDT menerusi pembangunan akar umbi Tunku Ismail menyatakan, JDT satu-satu kelab yang memiliki akademik untuk pembangunan akar umbi Menurut Baginda, ini bukanlah sesuatu yang bagus kerana pemain akademiknya tidak memiliki perlawanan kompetitif untuk dipertandingkan pada setiap tahun. Selain memfokuskan pada pembangunan akademik, JDT juga bercadang untuk menghantar lebih banyak pemain mudanya beraksi ke luar negara untuk mendapatkan pengalaman yang luas dan meningkatkan prestasinya. Seperti mana yang telah dilakukan pada Fergus Tierney, yang telah dihantar bermain di Liga Thailand dan sekarang telah menunjukkan peningkatan luar biasa di sana. Yang ketiga ialah alasan kenapa Tano Solari dikeluarkan dari JDT. Menurut perkongsian dari TMJ, Tano Solari sewaktu di JDT telah dibayar gaji sebanyak RM400,000. Setelah pencapaian yang memberangsangkan dicapai olehnya, beliau meminta untuk menaikkan gajinya ke RM1.5 juta. Kelab yang tidak berkemampuan untuk merealisasikan impiannya terpaksa melepaskan hikmatnya dan mencari pengganti baru. Tambah TMG, Tano yang keluar dari JDT hanyalah dibayar sebanyak 200 ribu oleh kelab barunya berbanding 400 ribu dari gaji lamanya di JDT. Yang keempat ialah JDT telah memiliki perancangan awal pemain import yang bakal dibawa masuk pada musim hadapan, walaupun musim ini belum lagi tamat. Namun JDT telah pun memiliki perancangan siapa yang bakal dibawa masuk dan siapa yang bakal meninggalkan kelab pada musim hadapan. Namun, ianya masih dirahsiakan oleh kelab. Ini berikutan bagi menjadi isu sensitiviti kepada para pemainnya. Yang kelima bajet sebenar JDT tidak seperti yang disangka. Tunku Ismail menyatakan, ramai penyokong JDT merasakan kelab memiliki bajet yang banyak untuk memilih siapa sahaja untuk dibawa masuk. Namun, Tunku Ismail sendiri menafikan kenyataan tersebut. Menurut Tunku Ismail, JDT sebenarnya memiliki bajet yang terhad berbanding dengan Buriram United. Sebelum ini, JDT berminat untuk dapatkan hikmat Bisoli. Namun kerana gaji yang tinggi yang dipinta, JDT terpaksa melupakan hikmatnya dan kini beliau disambar oleh Buriram United. Sama juga seperti Dion Coles yang kini beraksi bersama Buriram United. Ujar Tunku Ismail